Dadah. Okay. Anak-anak buat parti kot kat sini malam tadi. Tak tahulah apa benda yang diorang main ni. Tengok. Oh my god. Diorang main mesti dah lewat. Masa tu saya tengah buat kerja. Duduk ralik mengadap laptop. Lepas tu tengok keadaan bilik macam ni. Diorang main dua beradik tu. Jadinya disebabkan dah lewat, diorang tak boleh nak kemas sendiri. Sebab diorang kena tidur, nak kena pergi sekolah esok tu. Jadi siapa yang bertanggungjawab nak kemas semua ni? Mestilah mami dia. Okay, so alang-alang ni record je lah. Macam syok je kemas bilik macam ni. Okay, jom kita tengok time lapse, okay? Okay, kita dah siap kemas untuk area ni. Tapi kita buat quick cleaning. Okay, kita buat quick cleaning je untuk area ni. Syada pun tak pasang sebab Syada tengah basuh. Nak masak makanan diet. Sebab saya dengan husband sekarang ni tengah makan makanan diet atau ala-ala pantang macam tu. So, sangat senang, sangat simple untuk dibuat. Alam-alam tu saya record lah. So, kat sini ada beberapa ketul ayam. Ayam ni kita nak bakar je lagi. So, saya sebenarnya dah 2 minggu macam tu makan yang bakar, steam, yang ala-ala macam tu je kalau malam. Siang tu variasi sikit lah sebab husband pun pergi kerja. Kadang-kadang saya pergi je. So korang kalau ada info pasal ni bolehlah inform ya. Okey ke tak? Saya rasa macam tak okey sangat sebab dia punya rasa tu, taste dia tu macam sangat sedap. Biasa benda sedap ni macam kurang sihat kan. Tapi mencapai objektif saya lah untuk nak bakar, tak nak guna minyak sangat. So next saya akan letak mix herb. Saya guna air fryer nanti untuk bakar. So sekarang ni kita perap je dulu. Memang sedap. Dia ni memang sedap. Serius. Ayam tu rasa macam ayam nandos tau. Kita akan bakar bila dalam 30 minit sebelum husband balik daripada kerja. Baru siap. Okay, since masak dah settle barang-barang untuk masak. Sekarang ni saya nak lipat baju, which is baju tu dah berhari-hari tak lipat sebab hari tu area rumah saya ni tak ada air. Selangor tak ada air. So sekarang ni saya baru je settle maraton basuh baju. So kita nak lipat lah semua tu. Jom.
Okay guys, so now I'm done cleaning, but quick cleaning untuk satu rumah sebabnya. Okay, reason dia sebab dah banyak hari air tak ada dekat Selangor. So korang yang duduk area Selangor KL mungkin akan terjejas macam saya juga. Banyak baju kotor, apa countertop pun saya tak ada nak lap sangat, lap gitu-gitu je. So sekarang ni saya buat quick cleaning lah. Tak sentuh sangat lantai. Area yang betul-betul kotor je saya kemas. Okay, itu je. Hope korang enjoy watching this video. Kalau korang suka video macam ni, korang jangan lupa bagi like and subscribe saya punya channel. Boleh komen apa-apa kalau nak share idea ataupun pengalaman apa-apa, dialu-alukan, share dekat comment box kat bawah, okay? So, itu je daripada saya. Jangan lupa follow saya punya Instagram. Mana tahu boleh borak-borak kat sana. Okay guys, itu je. Bye. See you in my next video.